Sebab tu sebelum daripada kita mengadap depan Allah ni Anak pernah sebut juga pada para hanis Ada tiga benda yang kita kena jaga sungguh dalam diri kita Yang pertama jaga akidah kita Jangan tergoyang Akidah kita ni Jangan ada benda yang syirik pada Allah Walaupun sikit Keyakinan kita ni betul-betul Allah Tuhan yang esa Allahus samad Lam yalid wa lam yulad. Allah ni se dan tidak ada Tuhan melainkan dia dan tidak beranak dan tidak diperanakkan. Tanda kita bertuhankan Allah, kita tak guna tangkal, kita tak guna azimat, kita tak percaya selain daripada keyakinan kita hanya untuk Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, sebelum kita mengatakan Allah, sempurnakan ibadah kita. Ibadah kita ni, biar betul-betul ibadah yang betul datang daripada Allah. Ibadah apa dia? Anak sebut Di antara ibadah yang pertama Jaga kesucian jasad kita Daripada terkena dengan najis-najis Najis Jasad kita ni Dia ada dua najis Satu najis luaran Satu lagi najis dalaman Jasad kita ni Di sudut ibadah Jangan kena najis Najis ni di antara Orang kita yang kena najis Apa dia? Kencing Air kencing Air kencing ni Kebanyakan orang kita tak lepas ha, Tak jaga yang ni tak jaga. Kadang-kadang kita tengok kan, pergi ke tandas-tandas awam tu, kencing sambil berdiri, merecik kena pada uh, seluar dia. Lepas pada tu dia buat solat. Ataupun orang perempuan dia tak terus. Dia bangun bangun daripada dia buang air kecil tersebut, tiba-tiba keluar lagi air kencing lepas tersebut. Kena pakaian dia. Yang menyebabkan dia buat solat dengan cara demikian. Tak bersih juga. Ataupun dia tak kena pakaian dia. Dia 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 berjalan dua tiga langkah keluar keluar yang disebut dengan air kencing tadi dia tak bersihkan. Ha, bila dia tak bersihkan, dia tak bersih dalam keadaan demikian, dia pergi ambil wuduk. Kebersihan tak jaga. Dia dia solat dalam keadaan kotor lagi demikian pada tubuh badan dia. Ha, maka di waktu itu dia solat pun yang kena yang ni. Jaga ibadah, ibadah kita apa dia? Lepas ada kita jaga kebersihan tu, jaga solat kita. Solat ni asas dalam kita beribadah jangan tinggal walaupun satu, satu satu rakaat dalam hidup kita lepas pada jaga solat jaga apa dia dalam dalam ibadah kita jaga aurat jaga aurat jaga aurat ni di antara benda yang kita kena jaga bila kita dalam keadaan kitanya sebelum daripada kita menghadap depan Allah jaga aurat kerana terdedah aurat ni membahayakan pada diri kita membahayakan bagi orang lelaki baik bagi orang perempuan baik aurat orang lelaki di antara lutut sampai pusat Dan kadang-kadang dia main sepak takro tu orang lelaki dia ambil gambar dia ambil dia post dalam facebook dia dia main sepak takro dia. dia pakai seluar pendek dia main pusat dia pakai seluar pendek dia main nak sebutnya dia post demikian orang satu dunia melihat aurat dia dosa free-free jadi dapat ha, ni bagi orang lelaki bagi orang perempuan sama juga Aurat seluruh tubuh badan Kecuali muka dan tapak tangan Orang perempuan dia kena jaga Jaga aurat Yang lepas tu lepas lah Yang akan datang ni kita jaga Jaga pada tubuh badan kita Orang perempuan tanya kenapa banyak sangat Orang laki sikit je tak aci Dia sebut demikian Orang perempuan jadi banyak Orang laki sikit Kita jawab orang perempuan Allah jadikan dia cantik Cantik Rambut dia cantik Kepala dia cantik Lengan dia cantik Betis dia cantik Cantik orang perempuan Orang lelaki tak secantik orang perempuan. Orang lelaki, kepala dia hodoh. Tengkuk dia hodoh. Lengan dia hodoh. Betis dia lagi hodoh. Nak sebutnya hodohnya orang lelaki. Ha, ini beza di, dengan orang perempuan. Oleh demikian, kecantikan itu ditutup. Dengan tujuan untuk jaga aurat. Dia panggil yang kedua, jaga ibadah. Ibadah kita. Yang ketiga, pada kita ni, belum kita nak jawab ni. Jaga yang disebut dengan akhlak. Jaga akhlak kita Akhlak nak jaga ha, Kita, akhlak kita Yang pertama kena jaga lidah kita Jaga akhlak lidah kita Kau sakila Kau layyinan Kata-kata yang baik Lidah kita ni Biar orang dengar je menyenangkan Jangan orang dengar daripada lidah kita Menyakitkan ha, Lidah ni kita kena jaga Sehingga kan Rasulullah, Rasulullah pegang Pegang lidah ni dengan lidah ni kamu boleh masuk syurga, dengan lidah ni juga kamu dihumban ke dalam neraka. Ha, jaga lidah. Kemudian jaga apa dia? Jaga lagi yang disebut dengan mata. Jaga telinga. Anggota tujuh kita ni lah. Anggota badan kita. Kemudian kemuncak yang kita jaga, jaga hati. Biar jadi ikhlas. Nah ha, ni sampai peringkat. Ni di sudut akhlak. Akhlak kita biar jadi ikhlas. Berumah tangga ikhlas. Kita tengok pasangan hidup kita. Tengok ikhlas kita. Jangan kita tengok, bila lah orang tua ni amati. Ha, maknanya tak ikhlasnya kita dalam rumah tangga. Maksudnya, dalam hidup kita ni, biar kita bersahabat ikhlas. Jangan waktu mana sahabat segar-segar ada jawatan, kita nak bersahabat. Bila tak ada jawatan, tak sihat, kita dah tak bersahabat. Ha, ni bersahabat kerana Allah. Hati kita ni biar sentiasa ikhlas. Nak jadi ikhlas ni, susah. Payahnya kita nak jadi ikhlas. Sehinggakan Allah turunkan surah Al-Ikhlas An-Nawla banyak kali benda demikian Sehinggakan Allah jadikan darjat surah Al-Ikhlas itu Dibaca senilai dengan satu per Al-Quran Baca surah Al-Ikhlas Walaupun surah Al-Ikhlas ni mudah dibaca Tapi tak ramai orang boleh baca Kan tak ramai Kalau anda tanya di kalangan kita ni Siapa yang baca surah Al-Ikhlas tiga kali pagi ni Tolong angkat tangan Ramai tak boleh angkat Baik tak payah angkat senang ni. Kalau suruh angkat memang tak terangkat. Kerana bila kita tak baca pun tak sempat nak baca. Kerana kita sering kali terganggu jiwa kita dan perasaan kita. Sehingga apabila kita ikhlas, kita mati dalam keadaan dia kita mati berbaik sangka pada Allah. Ah ni apabila orang yang ikhlas dia akan jadi baik sangka dalam hidup dia. Waktu mana dekat nak menghadap depan Allah, perasaan dia tu datang, hmm, memang elok pun aku mengadak depan Allah dah lama dah aku nak sampai saat ini sekarang aku akan berjalan untuk melalui saat ini kita pun rasa tenang lapang dada kita tapi kalau orang yang tak ikhlas bila dekat nak mati dia jadi buruk sangka dengan Allah bila dia buruk sangka dengan Allah dia kata kenapa aku kena mati baru umur 62 tahun orang lain umur 92 tahun tak mati-mati lagi dia jadi jadi fras dia kenapa aku mesti mati anak-anak aku sedang membesar sedangkan aku ha, dia datang datang dalam jiwa dia ni sehingga dia benci untuk berjumpa dengan Allah. Dan hadis Rasulullah, memang hadis ni hadis yang kuat. Dalam hadis Rasulullah kata, "Man ahabba liqa Allah, ahabb Allah liqa'ah." Siapa yang suka berjumpa dengan Allah, Allah suka berjumpa dengan dia. "Wa man karihal liqa Allah, karihallahu liqa'ah." Siapa yang benci untuk berjumpa dengan Allah, Allah pun benci untuk berjumpa dengan dia. Nah, biar kita ni sampai peringkat dekat dengan kematian kita tu, kita dah bersiap sedia dah. Cukup lengkap dah pada diri kitanya dan kita mengadap depan Allah memang sesempurna mungkin.